Memang layan lah. Memang piknik kat sini malam dengan lampu dia. Nice lah. Okay, sekarang ni kita on the way ke Dapur Cafe. Dapur Cafe je? Patah. Dapur Patah. Kita nak pergi. A few moments later. Ramai tu orang petang ini ramai. Orang layan kita. Sarankan korang kalau pergi ke Terengganu boleh lepak sini lah, dekat Jabatan Angkat ni. Sebab dia lapang. Sekarang pun ada food truck festival. Dia buat tak tahu sampai bila, tapi memang nice lah. Makanan-makanan sana semuanya awesome. Ngantuk ajak? Ngantuk tak? Tak ngantuk? Okey lagi? Oh, Ijat tak ngantuk, kita pun tak ngantuk. Kat sini yang best je sebab semuanya rumah kayu. Kedai-kedai kayu macam, kalau ambil gambar lawa. Ini rumah. Ini rumah. Ada kawasan kayu je boleh tengok. Nice lah. Itu resort. Itu Sofia Bistro. Hari pun makin gelap. Hari semakin gelap. So kita jumpa kat next video. Let's go. Someone like you, I will nothing for the best for you. Situ matahari terbenam. Dan situ pula dah gelap. Bawah. Apa dia dapur? Dapur patah. Chicken popcorn, chicken chop, fish and chip, lamb carbonara. Ada gula tak ada. Nice. Dapur patah, tepi ada pantai. Okay, kita je. Okay, kita pun. Buat jalan kan? Ya. Terus ni. RM3 RM10 seluar. Blazer. Oh, jangan lupa. Jangan jam. Oh, kita patah balik ke jambatan tadi Ya tak? Kenyang gila makan kat sana. Kau boleh datang duduk kat sini. Nama ni apa ya? Dapur Patah. Dapur Patah, dekatan Patah. Ni tempat kontena ni, banyak ni. Nice. Bye, until we meet again. Okay, bye.